warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin allazi anzala al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah, selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hormati Tuan Imam, Urusi, hormati tuan-tuan puan-puan sekalian. Alhamdulillah, kita sambung kajian kita tafsir dan ulasan surah An-Nazi'at. Fa idza ja'atit tammatul kubra, dan surah 57 kan. Surah 57 tafsir dan ulasan. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud fa idza ja'atit tammatul kubra, dan apabila malapetaka yang sangat besar, yaitu hari kiamat datang, pada hari itu manusia teringat akan apa yang telah dikerjakannya dan dipamerkan neraka kepada setiap orang yang melihatnya. Jadi ahli neraka akan melihat nerakanya, dan begitu jugalah ahli surga akan melihat surganya. Apabila tiba waktu malapetaka yang besar, yaitu kiamat, maka kemusnahan yang dibawanya melanda dengan begitu dahsyat. Dahsyatnya hari kiamat dan membinasakan semua yang hidup. Semua yang hidup akan mati, dan ia dikenali sebagai hari kiamat atau hari tiupan sangkakala yang kedua pula akan dibangkitkan manusia. Berikutan dengan itu, manusia semua akan dibangkitkan pada tiupan sangkakala yang kedua. Para ahli surga akan dihantar ke surga, dan ahli neraka pun akan dihantar ke neraka. Dan pada hari inilah kita berharap kepada Allah dan kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semua ni diletakkan dalam kumpulan ahli surga yang akan dihantar ke surga ini. Dan kita berlindung kepada Allah, dan kita mohon kepada Allah agar Allah jauhkan kita daripada kumpulan ahli neraka yang mereka pun dihantar ke dalam neraka mereka. Pada hari itu manusia semua lupa terhadap semua perkara yang sebelumnya yang terletak di sisinya. Ketika mana datang hari kiamat, semua manusia lupa. Semua manusia tak perasan dah apa yang dimilikinya dan apa yang berada di sisinya. Allah akan memutuskan hukumannya kepada semua makhluk. Mereka pula terbagi kepada dua golongan. Masya Allah. Jadi kita esok, ketika mana terjadi hari kiamat, kita terbagi dua kumpulan. Satu kumpulan yang celaka, dan satu kumpulan lagi kumpulan yang bahagia. Kumpulan yang celaka ni, mereka ni ahli-ahli neraka, masuk ke dalam api neraka dan dia azab dalam api neraka. Satu kumpulan yang bahagia, iaitu kumpulan yang masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala, yang mendapat kenikmatan. Jadi jawapan iza di sini, apabila dalam ayat tidak disebutkan iza ja'atit tammatul kubra, maknanya apabila jawapan begini, iaitu lalu Allah menjatuhkan hukumannya. Fa iza ja'atit tammatul kubra, hari yang dimaksudkan itu mempunyai dua episod ataupun dua siri
yaitu hari di mana manusia mengingati segala pekerjaan yang dilakukannya. Jadi hari yang pertama, hari manusia semua mengingati apa yang telah dia buat di atas dunia dulu, dia ingat semua. Semua yang lakukan dia ingat, sama ada baik ataupun buruk, dia teringat semua, dia terbayang semua. Lantaran dia melihat amalan tercatat pada buku amalannya. Kita semua ni ada buku amalan kita yang telah pun ditulis oleh malaikat Raqib dan Atid. Malaikat ini yang sentiasa menulis amalan perbuatan kita, sama ada baik ataupun buruk. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma idzin yatazakkarul insan wa anna lahu dzikra. Dan pada hari itulah, pada hari kiamat, manusia ingat akan semua amal perbuatannya, tetapi ingatan itu tidak berguna lagi. Semua kita ni akan teringat akan perbuatan kita, amalan kita, dan taksir kurang ataupun kita tak sempurna berbuat amal ibadah ataupun dosa yang kita buat. Semua kita akan teringat, tapi ingatan itu tidak berguna dah. Semua kita akan menyesal ketika mana melihat di depan kita ada suatu amalan kebaikan pun kita menyesal juga. Pasal apa sikit sangat? Apatah lagi amalan keburukan, lebih menyesal. Orang yang berbuat baik pun ketika melihat amalan dia menyesal juga. Ya Allah, pasal apa saya atas dunia lu sikit je buat baik? Pasal apa tak banyak? Ketika mana kita melihat amalan kebaikan kita. Dan orang-orang yang pendosa lagilah. Orang yang pendosa dan dia menyesali perbuatan mereka, dan mereka teriak dan menangis. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Mujadilah, Ahsahu Allah wa nasuhu. Allah mengumpulkan dan Allah Subhanahu wa taala mencatat amal perbuatan semua manusia, namun manusia wa nasuhu, manusia lupakan. Manusia lupa. Kita ni tuan-tuan dan puan rahmatullah, tiap-tiap hari yang kita lalu, kita tak hisap pun. Kita tak merenung perbuatan apa yang kita telah buat pada hari itu. Adakah dosa ataupun pahala? Adakah kebajikan ataupun kemaksiatan yang kita buat? Jadi setiap hari seolah-olah dengan dosa kita lupa, dengan amalan kita ingat-ingat pula. Dengan perbuatan baik kita ingat, dengan kebajikan kita ingat. Seolah-olah apa? Kita tak mau buat kebaikan-kebajikan dah, sebab kita dah kenyang dengan kebajikan dan kebaikan yang kita buat. Tuan-tuan dan rahmatullah, satu peringatan kepada kita. Pada hari kiamat tersebut, api neraka akan terbakar dengan jelas. Allah Subhanahu wa taala memamerkan, memperlihatkan neraka ni, api dia telah pun dinyalakan. Tidak ada sesiapa pun yang boleh menafikannya, baik mereka itu mukmin ataupun juga kafir. Tak siapa pun yang boleh menafikannya. Urusan semua ketika itu kepada Allah. Wal amru ilallah. Semua urusan keputusan datang daripada Allah. Tak ada siapa pun yang boleh menghalangnya, dan tak ada siapa pun yang boleh mengaturnya ketika itu. Tuan-tuan dan rahmatullah, inilah telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa burrizatil jahim lil ghawin. Dan diperlihatkan dengan jelas neraka jahim kepada orang-orang yang sesat. Manusia-manusia yang sesat di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini dulu, ketika mana dia di depan api neraka, dia teringat amal ibadah dia, yang dia buat, amal perbuatan dia yang dia buat di atas dunia dulu, Masya Allah. Dan dia menyesali pendosa-pendosa yang dia teringat balik apa yang dia perbuat di atas dunia dulu. Golongan-golongan yang tak sembahyang,
Yang ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala memanggilnya, hayya salah, nikmat Allah dia makan, tapi ketika mana kewajipan dia tak tunai. Nikmat Allah dia makan, kurniaan Allah dia terima, semua dia dapat. Allah hidupkan dia, Allah ciptakan dia. Tiba-tiba Allah panggil dia untuk semayang, sujud kepada Allah, dan dia tak mau. Telinga ada, dia dengar, tapi dia buat tak dengar. Masya Allah. Seperti mana kita selalu kata tuan-tuan, taufik ataupun kurniaan Allah kepada kita, Allah Subhanahu wa ta'ala sayang kepada hamba-Nya. Allah Subhanahu wa ta'ala panggil semua. Allah Subhanahu wa ta'ala berikan hidayah kepada semua, tetapi ada yang terima, ada yang tolak. Yang menerima, Allah berikan taufik kepadanya, Allah berikan kepadanya suatu kurniaan, hidayah ma'unah. Allah tolong dia, Allah tolong dia untuk mengalahkan hawa nafsunya. Maka tak kenal jauh ke, dekat ke, sihat ke, sakit ke, miskin ke, kaya ke, tiada menjadi kayu ukur kepadanya. Orang yang dapat taufik akan sampai juga ke tempat-tempat taat. Orang telah pun diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala taufik, sampai juga walaupun rumah dia jauh, dia akan sampai, dia akan hadir di majlis ilmu, dia akan semayang berjamaah juga walaupun dia jauh. Tetapi ketika mana taufik tu tak sampai lagi dah, makna dia apa? Hidayah tu ada, tapi daya ma'unah tu yang tak ada. Pertolongan daripada Allah tak dapat sampai kepada dia, maka walaupun dekat tak sampai juga. Masya Allah. Tuan-tuan dan rahmakumullah, kata Muqatil, pada hari tersebut, maksudnya hari kiamat lah, pada hari tersebut penutup api neraka dibuka. Pada hari kiamat ni, penutup api neraka tu dibuka, lalu manusia memandang ke arahnya. Manusia memandang ke arah api neraka sebab penutupnya telah dibuka. Dengan terpampang dan terpandang ke arahnya, orang mukmin dapat mengetahui kadar nikmat yang diberikan kepadanya, kerana Allah menyisihkan mereka daripada api neraka. Masya Allah. Jadi semua manusia di padang mahsyar ketika itu melihati api neraka ketika mana dibukakan penutupnya. Orang yang beriman ketika melihatinya, dia rasa nikmat. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala selamatkan dia daripada golongan masuk neraka. Nikmat. Seperti manalah atas dunia ni, kalau kita tengok kan, jadi pernah digambarkan ketika kita nikmat, kita naik bas, duduk kan, kita duduk tu rasa nikmat. Ketika ramai kita tengok orang berdiri. Masa tengok dulu masa mengaji kat Mesir, jadi kawan-kawan. Jadi ketika naik bas dekat Mesir, dia naik bas tu penuh kan, diri pun ramai, penuh kan. Jadi kawan tanya, kata, tahu tak bila rasa duduk tu nikmat? Dia kata, bila tu? Duduk di atas bas ketika yang lain berdiri semua, kita duduk. Oh, itu rasa nikmat duduk tu kan. Masya Allah. Macam tu jugalah gambaran. Maknanya apa? Kenikmatan ketika mana kita, Allah letakkan di kumpulan golongan-golongan orang-orang yang masuk ke dalam surga, ketika mana kita melihat telah dibukakan neraka tadi, dan neraka yang panas, dan ketika mana ketika itu digiring dan dibimbing ahli neraka masuk ke dalam neraka oleh malaikat Zabaniyah. Orang yang beriman, yang ahli surga ni melihatnya, tu pun dah rasa nikmat dah. Pasal apa? Allah selamatkan kita daripada siksaan neraka. Belum masuk surga lagi, baru melihat tadi. Allah selamatkan kita daripada neraka, tu pun rasa nikmat sungguh dah. Masya Allah. Tuan-tuan rahmakumullah, maka dengan terpandang ke arah orang yang mukmin dapat mengetahui kadar nikmat yang Allah berikan kepadanya, kerana Allah menyisihkan daripada api neraka. Sebaliknya, sebaik sahaja orang kafir yang terpandang ke arahnya, golongan-golongan kafir yang masuk ke dalam neraka ni, maka terpandang ke arah neraka tu, maka bertambah-tambah sedih
dan susah hati mereka. Susah hati sungguh. Kan? Tak masuk lagi, baru tengok saja dah susah hati dah. Masya Allah, dah susah hati. Belum lagi. Kan? Macam orang cabut gigi ya. Kan? Ada 3 orang cabut gigi. Kemudian yang orang pertama ni, dia kesakitan, dia sakit, dia teriak, dia jerit, sakit. Jadi didengari oleh orang yang belum lagi sakit. Orang yang menunggu, bayang. Dia lari dah, dia lari. Masya Allah. Sebab apa? Doktor silap cabut. Bukan gigi sakit tu cabut, gigi yang sihat pula, gigi yang elok pula cabut. Maka sakit sungguh. Masya Allah. Orang yang mendengar tadi, dia tak cabut lagi. Belum lagi. Dia rasa sakit dah. Dan dia tak mau cabut gigi. Masya Allah. Tuan-tuan rahimahumullah. Jadi, sebaik saja orang kafir tadi memandang ke arah neraka ni, dia dah rasa sakit dan bersedih dan susah hati dah. Mereka sedar bahawa mereka sungguh rugi. Maka ketika itu barulah disedari kerugian. Dan ketika itu barulah kita menyadari sesungguhnya beruntunglah orang yang beriman dan merugilah orang yang menolak Islam ketika hidup atas dunia dulu. Masya Allah. Tuan-tuan rahimahumullah. Dan seterusnya Allah menjatuhkan hukuman ke atas makhluknya. Ketika mana hukuman telah pun diputuskan, ahli surga masuk ke dalam surga, ahli neraka pun dipaksa masuk ke dalam neraka. Sebab ahli neraka ni kalau dipilihkan, dia memang tak mau, kan? Sebab azab, siapa yang nak azab? Allah berfirman yang bermaksud, adapun orang-orang yang melampaui batas dan lebih mengutamakan kehidupan dunia, ketika mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, jadi fa man tagha, sesiapa yang hidup dia atas dunia ni, orang yang melampaui batas, maksiat, zalim dia lebih, dosa dia pun tahu, dosa dia memang dahsyat, dan lebih mengutamakan mengutamakan kehidupan dunia, maka sesungguhnya nerakalah tempat tinggalnya. Jadi golongan-golongan yang mengutamakan dunia, janji dunia saja, akhirat diketepikan, akhirat dia tak pedulikan. Janji dunia dia bertukus lumus, pasal dunia panggilan Allah dia tak pedulikan, solat dia tak mau, ya. Dengan ajaran agama, nasihat agama, dia lawan, dia tak terima. Tapi dalam bab dunia, Masya Allah, dia laju. Orang yang macam ni, sesungguhnya neraka tempat tinggal mereka. Neraka tempat tinggal, maknanya apa? Dia kembali ke neraka, balik ke neraka. Sesiapa yang takabur dan takbur dalam kehidupan yang keras kepala, melampaui batas dengan memilih kekufuran dan pendarakaan, ego dalam kehidupannya, dia memilih jalan iblis. Iblis ni kan ego, dia sombong. Ketika mana Allah perintahkan sujud kepada Nabi Adam, dia tak mau sujud. Dia mengatakan, ya Allah, aku lebih baik daripada dia. Ana khairu minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau cipta aku daripada api, dia daripada tanah. Aku lebih baik daripada dia. Masya Allah. Ego. Macam tu jugalah sifat ego dan sombong dan takbur ni ada dalam hati manusia yang hidup atas muka bumi Allah. Tak mau terima nasihat agama, kesalahan yang dibuat seolah-olah betul, dia tak mau beri nasihat. Walaupun nasihat tu betul, nasihat agama dia tak mau. Nasihat nafsu lah yang dia turutkan, mengutamakan kehidupan dunia ni. Jadi tidak membuat persediaan menuju ke akhirat. Dia telah mengutamakan kehidupan dunia, persediaan akhirat dia tak pedulikan, dan tidak berbuat amal dengan amalan ahli akhirat, maka mereka semua layak dicucuh api neraka. Semua mereka masuk api neraka sebab tak ada persediaan. Di sanalah mereka akan tinggal kekal selama-lamanya, khalidina fiha, kekal.
Sebab akhirat ni tuan-tuan, tempat yang kekal. Dunia ni pula tempat kita sementara dan binasa. Disebut dengan fana, binasa. Akhirat ni baqa, kekal. Sama ada kekal dalam surga, alhamdulillah, ataupun kekal dalam neraka, na'udzubillah min zalik. Jadi di sanalah mereka akan kekal selamanya. Ini kerana perasaan kasih kepada dunia merupakan induk kepada kejahatan. Perasaan terlebih kasih kepada dunia ni induk daripada semua kejahatan. Sebab itulah semua kejahatan-kejahatan yang ada di muka bumi Allah ini disifatkan apa? Disebabkan rasa kasih kepada dunia ni bersangatan. Orang yang zalim menzalimi saudaranya, orang yang zalim kepada manusia yang lain, pasal apa? Punca dia pasal dunia. Orang yang makan harta hak orang lain, pasal apa? Pasal kasihkan dunia. Orang yang rasuah, pasal apa? Orang yang berperang, pasal apa? Orang yang berjajah, semua tu. Sebab apa? Sebab nakkan dunia dan kasihkan dunia. Sebab itulah dia berbuat kejahatan dan dia menjajah dan dia membunuh, disebabkan dia kasihkan kepada dunia. Maka ayat ini dikatakan diturunkan terhadap An-Nadir dan anaknya Haris. Namun begitu ia merangkumi seluruh manusia. Sebab apa? Sebab ibrah dia kan kepada semua manusia. Sama juga, sesiapa yang mementingkan kehidupan dunia, maka tetap juga akibat dia sama seperti mana Nadir ataupun anaknya yang hidup mereka mementingkan dunia, tak pedulikan agama. Namun begitu, semua dia merangkumi ayat ini seluruh manusia kafir yang mengutamakan kehidupan dunia dan mengabaikan kehidupan akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang seterusnya, ketika mana fa innal jahima hiyal ma'wa, sesungguhnya jahim hiyal ma'wa. Dan adapun orang yang takut, wa amma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa 'anil hawa, ayat 40 tu. Ya. Dan golongan-golongan tadi ni mengutamakan kehidupan dunia, maka jahimlah, neraka jahimlah tempat mereka. Dan nama dia dalam Al-Quran surah Muqabalah, iaitu ketika mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan, menggambarkan golongan-golongan kafir dan balasan kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pula golongan-golongan beriman, kan? Wa amma man khafa maqama rabbih, dan sesiapa yang takut kepada kebesaran Tuhannya, manusia yang takut kepada Allah, wa nahan nafsa 'anil hawa, dan dia menahan diri dia daripada keinginan hawa nafsu. Hawa nafsu yang diperturuti, maka binasalah semua. Dia orang yang beriman. Orang yang beriman ini Allah berikan panduan dalam kehidupannya. Dia melihat apa yang diperintahkan oleh nafsunya, dia tengok agama dulu. Agama sebagai acuannya. Kalau agama membolehkan, maka dia benarkan. Kalau agama melarang, dia tidak membenarkannya. Inilah orang yang beriman yang sebenar. Orang yang beriman yang menjadi kayu ukurnya ialah agama, syariat. Perbuatan-perbuatannya bukan kayu ukur yang nafsu. Tapi kalau nafsu yang diperturutkan, semua boleh. Yang halal boleh jadi haram, yang haram boleh jadi halal. Pasal apa? Nafsu. Orang yang beriman duduk depan tu syariat Allah. Ketika mana nafsu yang mengatakan buatlah benda ni, dia tanya agama ni, agama membenarkan ataupun tidak. Kalau membenarkan, dia laksana. Tapi kalau agama larang, dia pun mementingkan apa pekerjaan dia tadi. Jadi kebesaran Tuhan dan menahan diri daripada keinginan hawa nafsu. Orang yang takut kepada Allah, kan? Wa amma man khafa maqama rabbi, maka sesungguhnya kata Allah, syurgalah tempat tinggalnya. Jadi orang yang takut kepada Allah, dia akan memperoleh syurga Allah Subhanahu wa taala. Sesiapa yang takut kepada Allah dan merasa gerun kepada hukumannya,
pada hari kiamat mereka akan mendapat kenikmatan Allah. Yang pertama akan dapat ketika mana dia dibangkitkan di padang mahsyar, Allah akan naungi dia di bawah arasnya. Sebab apa? Orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan naungi mereka. Allah akan letakkan mereka di satu tempat yang selesa. Ketika mana manusia semua dibangkitkan oleh Allah, dibangkitkan semua kita ni tuan-tuan, dibangkitkan bersama dengan amalan kita. Bangkitkan semua bersama dengan amalan dia. Orang yang baik bersama amalan yang baik, orang yang pendosa bersama amalan dosa dia. Jadi takut kepada Allah dan merasa gerun kepada hukumannya pada hari kiamat, menyadari kebesaran Allah dan keagungannya, mengawal dirinya daripada kongkongan hawa nafsu, mengawasi dirinya daripada terjebak melakukan maksiat. Jadi ketika mana dia mengawal diri dia tak mau ikut maksiat sebab Allah murka, dan perkara-perkara haram yang didorong oleh keinginannya dapat memacu diri kepada Allah, maka dia layak masuk dan mendapat tempat dalam surga Allah, di mana ia akan menetap dan tinggal dalamnya. Masya Allah. Wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa. Orang yang takutkan Allah Subhanahu wa taala, dia patut dapat surga. Sebab Allah janji dah kan, wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihat anna lahum jannat. Orang yang beriman dan beramal soleh. Pasal apa dia beriman kepada Allah, beramal soleh? Sebab dia takutkan Allah. Ya, dia berbuat amal. Pasal apa dia jujur dalam kehidupan atas dunia ni? Pasal apa dia tak mau makan harta orang? Pasal apa dia tak mau tipu orang? Pasal apa dia tak mau rasuah? Padahal orang tak tahu pun, manusia tak tahu. Dia yakin manusia tak tahu, tapi Allah Maha mengetahuinya. Manusia tidak melihat, Allah melihatnya. Dia tak mau tipu orang. Pasal apa? Orang mungkin boleh ditipu, tapi Allah tak boleh ditipu. Dia takut kepada Allah, maka Allah pun Subhanahu wa ta'ala masukkan dia ke dalam surga-Nya. Tempat kenikmatan yang dia kekal, masuk dalam surga ni kekal, khalidina fiha. InsyaAllah semoga kita semua masuk dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa hisab, insyaAllah. Ayat tersebut diturunkan kepada Mus'ab bin Umair dan saudaranya Amir bin Umair. Ayat ini juga ditunjukkan secara umum kepada setiap manusia yang takut kepada Allah serta tidak mengikuti hawa nafsunya. Kan? Jadi khasnya memang cerita dia ialah cerita Mus'ab bin Umair. Kan? Mus'ab bin Umair ni siapa dia, Mus'ab bin Umair? Ialah satu pendakwah ulung, sahabat Nabi SAW yang berdakwah, yang mula hijrah, yang dia berhijrah ketika mana diizinkan hijrah ke Madinah. Mus'ab bin Umair ni lah yang pergi bersama dengan Abdullah bin Umi Maktum, Masya Allah, yang berdakwah pintu ke pintu, rumah ke rumah di Madinah. Sebelum hijrahnya Nabi SAW, dia pergi dah, sebab Nabi telah bagi izin hijrah ke Darul Aman, nama dia, ya, negeri yang aman, kan? Masya Allah. Sebab apa? Sebab di Mekah dah tak aman dah ketika itu. Banyak sahabat-sahabat Nabi yang diseksa, ditangkap, dibunuh, kan, dipaksa untuk menyembah berhala balik. Maka Nabi SAW mengizinkannya. Mus'ab bin Umair, dia tinggalkan semua kekayaan dia, ditinggal semua rumah dia, harta dia tinggal semua. Dia pergi hijrah ke Madinah dan dia berdakwah rumah ke rumah, pintu ke pintu, Masya Allah. Dan dia hebat dalam bacaan Quran dia, Masya Allah, kan, suara yang lunak, seperti mana yang telah kita cerita sebelum ni lah, kan. Maka ayat ini pada khasnya lah turun untuk apa? Untuk menyokong dan memuji. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Masya Allah. Jadi, dan juga ayat ini dia umumkan mana apa? Semualah manusia, hamba Allah yang takutkan kepada Allah. Bukankah kita banyak diceritakan orang-orang yang jujur dalam kerja dia, kan? Orang-orang yang dalam kerja dia baik, dia tak rasuah, maka kehidupan yang Allah bimbing, sihat saja Allah bimbing, dan dia
masuk ke dalam golongan-golongan hamba Allah yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia kerja kerana Allah, bukan kerja sebabkan habuan dunia ni. Kerja sebab habuan dunia ni, apa yang akan dapat? Kalau tak banyak, dia akan curi. Dia akan curi. Sebab dia apa? Tujuan dia habuan dunia. Tapi kalau kerja kerana Allah Subhanahu wa taala, dia akan terima apapun yang Allah berikan kepada dia. Kan? Dua sifat itu bercanggah dengan dua sifat yang Allah tunjukkan kepada para penghuni neraka. Dua sifat tadi, kan? Sifat yang pertama tadi apa? Dia mementingkan kehidupan dunia. Kan? Orang yang tak takut kepada dosa, tak takut kepada Allah, dia buat dosa. Masya Allah. Kemudian dia apa? Pentingkan kehidupan dunia. Yang ni dah, orang yang takutkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia kawal diri dia. Maka dan ada pun orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya, adalah bertentangan dengan ayat, bermaksud ada pun orang yang melampaui batas. Kan? Maknanya apa? Ada yang golongan takut kepada Allah, ada yang golongan yang melampaui batas. Mana apa? Yang dia berani kepada Allah, dia mencabar agama, dan dia cabar Allah Subhanahu wa taala. Ni orang melampaui batas. Maknanya apa? Ada orang yang takut kepada Allah. Yang takut kepada Allah dapat surga. Orang yang tak takut kepada Allah, dia buat dosa dan dia tak takut, dan dia tak ada rasa takut kepada Allah. Bahkan malah dia cabar. Dia kata, ni mana dia azab tak turun pun. Masya Allah. Ni golongan yang tu Allah Subhanahu wa taala janjikan dah neraka jahanam tempat dia. Manakala firman Allah maksud dan menahan diri daripada keinginan hawa nafsu. Orang yang takutkan kepada Allah ni, dia tahan dirinya daripada hawa nafsu, dan pula berlawanan dengan apa? Yang sifat yang pertama tadi, iaitu lebih mengutamakan kehidupan dunia. Orang yang melampaui batas kehidupan dia, melampau, dia tidak akan menahan nafsunya. Maka setiap bisikan nafsu yang ada, dia akan layan. Kalau nafsu yang diperturuti, takkan rasa puas. Sebab itulah kalau kita gambarkan orang yang memperturutkan nafsunya, dia sama seperti meminum air laut. Setiap kali dia minum, makin dahaga. Macam itulah harta dunia ni, ketika mana nafsu yang diperturutkan, maka makin banyak harta kita, makin tak puas. Makin nak banyak lagi, nak banyak lagi, nak banyak lagi. Itu tanda apa? Itu tanda harta tak berkat. Tak pernah rasa syukur kepada Allah. Kan? Sebab apa? Sebab cara memperolehi harta itu pun salah. Ketika mana cara memperolehi harta itu dengan haram, maka tidak akan ada sifat ataupun tidak akan ada stok dalam kehidupannya. Terus akan menghasilkan harta-harta yang haram sampai mati, sampai tanah kan masuk dalam mulut dia. Tuan-tuan rahmatullah. Jadi manusia-manusia yang taat kepada Allah, yang takutkan kepada Allah, yang ada rasa takut dalam diri dia. Bayang tuan-tuan, manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun dia buat dosa, tapi dia ada rasa takut dalam diri dia. Tapi orang yang tidak beriman kepada Allah, yang melampau, dia buat dosa, tak ada takut dalam hatinya. Itulah yang digambarkan dalam Quranul Karim. Ketika mana umat-umat Nabi terdahulu, yang Nabi-Nabi mereka, Rasul mereka memperingatkan, jangan berbuat seperti ini, sembahlah Allah dan akan turun azab. Dia berkata apa? Mana azab? Kami tunggu. Itu sama seperti umat-umat terdahulu. Umat-umat terdahulu apabila digambarkan kepada mereka azab, Nabi Nuh apabila mengatakan kepada umatnya akan turun azab Allah Subhanahu wa taala, taubatlah kepada Allah, takutlah kepada Allah, dia bercabar balik. Mana dia azab? Kami tengok. Masya Allah. Kan semua benda-benda yang dijanjikan kepada mereka, mereka cabar balik. Pasal apa? Hati di batu dah. Iman tak ada dah. Orang yang beriman, bukan makna dia kita tak buat dosa, tapi rasa takut tu ada. Takut. Sebab rasa takut tu ada, sebab itulah kita sentiasa bertaubat kepada Allah selepas kita buat maksiat kepada-Nya. Kita taubat. Pasal apa? Rasa gerun dan takut tu ada. Beza dengan orang yang tak ada iman dalam diri dia. Dia buat maksiat, kita peringatkan, dia cabar balik. Mana dia azab? Masya Allah.
tu pun dah azab dah. Dah tak ada iman dalam hati tu pun dah azab sesungguhnya. Tu azab dah sesungguhnya. Masya Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi rasa takutkan Allah hendaklah dengan mengenali Allah terlebih dahulu. Jadi kalau kita kenal Allah, kita akan takut kepadanya. Bagaimana menumbuhkan rasa takut kepada Allah dalam diri kita? Mestilah kita kenali Dia. Kita kenali Allah Subhanahu wa taala, barulah ada rasa takut dalam diri kita. Sebab itulah ketika mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang takut kepada Allah itu hamba-hamba yang mengetahuinya, alim. Alim ni apa? Orang yang tahu, orang yang kenalnya. Orang yang kenal kepada Allah, dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana perasaan takut kan Allah merupakan sebab yang membantu untuk mengatasi hawa nafsu, maka ayat ini telah didahulukan daripada firman Allah Subhanahu wa taala dan menahan diri dari kegiatan hawa nafsu, keinginan hawa nafsu. Jadi orang yang takutkan kepada Allah ni, dia tahan diri dia, dia kawal nafsu dia, dan dia sentiasa mengawal nafsu dia. Ketika mana dia ada teringin, maka dia tanya agama, dia tanya syariat, boleh tak perkara yang diinginkan ini? Kalau tak boleh, dia tak buat. Tapi kalau syariat membolehkan, dia buat perkara itu. Masya Allah. Kemudian Allah SWT menyebut terakhir tentang perbuatan orang yang musyrikin, yang mempersoalkan masa berlaku hari kiamat. Orang musyrikin yang tak percaya kepada Allah, yang mengingkari jadi hari kiamat, mereka mempersoalkan, dan mereka bersenda-senda dan mengolok-olokkan firman Allah. Orang kafir bertanya kepadamu ya Muhammad tentang hari kebangkitan, bilakah gerangan terjadinya? Orang kafir ni, orang kafir Quraisy, ketika mana Nabi menceritakan perihal hari kiamat, mereka datang kepada Nabi SAW. Mereka memperolok-olok Nabi SAW dengan mengatakan, bila jadi hari kiamat ni? Kami nak tengok. Macam tu. Inilah perangai mereka. Ketika mana agama nasihat kepada mereka untuk bersiap sedia, mereka cabar balik. Kami nak tengok bila datang hari kiamat ni. Ayat ini bermaksud orang musyrikin menolak kejadian kiamat dan bertanya kepada Nabi tentang masa berlakunya kiamat. Bilakah Allah akan mengadakan kiamat ni? Masya Allah. Mereka seolah-olah apa? Sabar. Seolah apa tak takut sikit, tak takut. Bilakah masa berlakunya? Dia kata, perkara itu dibangkitkan apabila mereka mendengar Nabi menguraikan tentang kiamat dan kedahsyatan seperti at-tamatul kubra, iaitu malapetaka yang besar. Dan kemudian ketika Nabi menceritakan pasal hari kiamat, menceritakan bab kiamat dan menggambarkan bagaimana dahsyat hari kiamat ni, orang kafir dengar, dia berkata apa? Bila berlaku ni? Ya, bagi segeralah berlaku. Dia berkata tu kepada Nabi SAW. Jadi sebab itulah ayat-ayat tentang hari kiamat banyak kan. Surah Zalzalah kita tengok kan, Al-Haqqah, Al-Qari'ah kan, At-Tamatul Kubra, Sakhah. Semua ni menceritakan tentang berlakunya hari kiamat dan bagaimana kejadian hari kiamat. Lalu mereka secara bersenda bertanya, bilakah gerangan terjadi hari kiamat ni? Masya Allah. Tuan-tuan rahimahumullah, inilah sebagai peringatan kepada kita untuk sentiasa kita ingatkan diri kita, keluarga kita. Sebab ku anfusakum ahlikum nara. Nak ingatkan kita, nasihatkan kita, nasihat diri sendiri dulu. Dan nasihatkan kita dulu, barulah ahli keluarga kita, barulah yang lainnya. InsyaAllah, semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita, berikan hidayah kepada kita sehingga kita dapat memasuki surga Allah Subhanahu wa taala dengan aman tanpa diazab sebelumnya, insyaallah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.